Seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang dan antara fokus hari ini persiapan akhir pemberian vaksin kepada individu berumur 18 tahun di Sarawak giat dilaksanakan. Selain itu juga, perkembangan banjir di bahagian Miri. Silakan, Bumawin. Ya, Leif. Sarawak kini sedang membuat persiapan akhir bagi pemberian vaksin kepada individu berumur 18 tahun dan ke bawah untuk melindungi golongan itu daripada COVID-19. Jawatan jawatankuasa pengurusan bencana negeri Sarawak Dato Amar Daglas Sugambas berkata, pemberian vaksin kepada golongan tersebut dijangka bermula Rabu ini. Dato Amar Daglas memberitahu persiapan sedang giat dijalankan dan apabila siap maklumat terperinci berkaitan perkara tersebut akan diumumkan. Semalam Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin mengumumkan program pemberian vaksin untuk remaja 18 tahun dan ke bawah akan bermula di Sarawak Rabu ini. Ini berikutan Sarawak telah mencapai sasaran 80% individu dewasa yang divaksin. Dalam pada itu, Datuk Amar Douglas menerusi kenyataan media merayu segelintir kumpulan masyarakat yang menolak atau masih teragak-agak untuk divaksin supaya segera mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Masih terdapat 62 buah pusat pemberian vaksin PPV yang beroperasi. Esok merupakan hari terakhir untuk mendapatkan suntikan pertama vaksin dan mereka boleh mendapatkan suntikan secara walk-in di PPV terdekat. Suntikan vaksin penting untuk melindungi diri dan orang lain terutama dengan kesehatan positif yang semakin meningkat selain ancaman varian Delta. Seterusnya kita ikuti ringkasan laporan prestasi vaksinasi serawak setakat 4 September. Seramai 21 pesakit COVID-19 telah ditempatkan di Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 PKRC Stadium Tertutup Limbang setakat semalam. Residen bahagian Limbang merangkap pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian Limbang, Insinyur Ahmad Denny Ahmad Fauzi berkata, pembukaan PKRC kedua di Stadium Tertutup yang bermula semalam disebabkan pertambahan kes positif baru yang dilaporkan di daerah itu akhir-akhir ini. Insinyur Ahmad Deni berkata PKRC Stadium Tertutup Limbang menyediakan 100 buah katil dengan kemudahan asas sedia ada bagi keselesaan pesakit. Katanya lagi Kementerian Kesihatan Malaysia juga menyediakan pusat penilaian COVID-19 untuk menyaring pesakit yang hadir dengan membuat pengasingan sama ada di kuarantin di PKRC atau di rumah. Menyatakan demikian selepas dihubungi pemberita RTM, beliau turut berterima kasih kepada semua agensi awam serta petugas barisan hadapan di daerah Limbang yang turut bantu melancarkan proses persiapan dan kelengkapan PKRC termasuk pemindahan pesakit ke PKRC turut terlibat pejabat residen bahagian limbang dan pejabat daerah limbang PKRC pertama di dewan suara limbang setakat semalam sahaja sebanyak 136 kes yang masih dalam rawatan dan pengawasan perubatan dilaporkan di daerah limbang Bersedara kita ke perkembangan banjir di bahagian Miri. Setakat pukul 4 petang tadi, seramai 84 penduduk terjejas ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS, iaitu PPS Masjid Darul Salam Long Lama dan PPS Dewan Suara Marudi. Untuk perkembangan semasa, kita bersama Noriza Jauh yang kini berada di Marudi. Silakan Noriza. Terima kasih rakan di studio. Selamat petang dan salam sejahtera. Trend tren paras air di Marudi ketika ini adalah menaik dengan kebanyakan tempat dinaiki air termasuklah di kawasan bandar. Beberapa penduduk juga terjejas dan terpaksa dipindahkan ke pusat pemindahan sementara PPS di Dewan Suara Marudi dan sebuah lagi akan dibuka di SMK Telangusan. Baik untuk perkembangan lanjut bersama saya Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Marudi iaitu Tuan Morin Sim Ahlian ya. Selamat petang tuan. Ya, selamat petang Nariza. Ya, ya. Uh, Baik tuan, uh, beberapa uh, berapa jumlah penduduk yang berada di PPS Dewan Suara uh, ketika ini tuan? Okey, untuk makluman uh, semalam kita ada operasi memindahkan uh, penduduk daripada kampung Tanjung Upar. Uh, setakat semalam kita uh, di PPS uh, Dewan Suara Baram kita telah menempatkan 12 orang uh, penduduk. Dan hari ini akan bertambah seramai 11 orang sebab uh, pagi tadi kita menerima panggilan lagi daripada kampung tersebut uh, mohon dipindahkan tren air uh, banjir ketika ini di Marudi air semakin menaik kerana uh, sungai para sungai di sebelah hulu di Tinjar Tuto Apoh semua turun surut dan uh, Baram hilir ni akan menaiklah so kita mohon dan kita nasihatkan supaya semua penduduk sentiasa dalam keadaan berjaga-jaga sebab uh, kemungkinan hujan berlaku dan air akan naik semula begitu juga yang di sebelah hilir dan sentiasa perhatikan uh, keselamatan dan kesihatan anak-anak tuan-tuan supaya sentiasa perhatikan aktiviti seperti yang kita tahu uh, ramai banyak uh, kawasan yang akan tiada bekalan elektrik dan mungkin mereka akan menggunakan lilin ataupun pelita, so sentiasa ambil langkah berjaga jaga Baik, Terima kasih tuan atas penjelasan mengenai banjir di Marudi. Ya, begitulah tadi sekian dulu laporan saya dari Marudi. Kita kembali kepada rakan di studio. Baik, terima kasih Noriza atas laporan anda. Seramai 33 individu termasuk 13 warga asing telah ditangkap dalam operasi dadu yang dilaksanakan sepanjang Ogos lalu menerusi 18 serbuan yang dilakukan oleh polis daerah Kuching. Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Ashmon Bajah dalam kenyataan media memaklumkan, semua serbuan tersebut dilaksanakan sekitar Kuching yang melibatkan kesalahan aktiviti judi dalam talian di tempat awam serta menjadi ejen tambah nilai. Dalam operasi berkenaan, ACP Ashmon berkata pelbagai peralatan dirampas antaranya komputer dan telefon bimbit. Dedahnya kertas siasatan telah dibuka di bawah Seksyen 4 Kurungan 1 Kurungan G, Seksyen 7 Kurungan 2 dan Seksyen 4 Kurungan 1 Kurungan C, Akta Rumah Judi Terbuka 1953. ACP Ashman menambah turut diserbu ialah sebuah banglo dua tingkat di jalan lapangan terbang kucing yang dijadikan pusat judi dalam talian atau calling center yang telah beroperasi lebih kurang enam bulan berdasarkan rekod dan transaksi yang disema oleh pihak polis. Katanya sindiket tersebut dipercayai mengaut keuntungan kasar mencecah RM3,500 sehari dan RM105,000 sebulan. Beliau menegaskan op dadu akan diteruskan bagi membantras perjudian haram. Projek naik taraf jalan Sungai Tulai-Bintangor di Sibu dijangka siap awal Oktober tahun ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Maradong, Datuk Ding Kwong Hing berkata, projek naik taraf jalan utama tersebut melibatkan lima buah rumah panjang di Sungai Tulai. Datuk Ding Kuang Hing mendedahkan projek yang bernilai lebih kurang RM338,000 itu merupakan laluan utama bagi penduduk di rumah Suring Sana, rumah Labang Jawa, rumah Bajik Geruna, rumah Bandar Wat dan rumah Sab Ngabong serta sebuah iaitu Sekolah Kebangsaan Tulai. Beliau memberitahu demikian kepada media semasa melakukan tinjauan ke tapak projek tersebut baru-baru ini. Ujarnya sokongan rakyat adalah perlu untuk kerajaan meneruskan usaha membawa pembangunan khususnya di kawasan kawasan Meradong. Tambahnya pelaksanaan projek pembangunan tersebut adalah untuk memberi manfaat serta kepentingan masyarakat di kawasan luar bandar. Baik persiapan program rakaman rancangan khas Pra Christmas Christmas Showcase Christmas for You terbitan Radio Limbang FM kini mencapai 90%. Penerbit program Roslyn Tai berkata gabungan tiga perkhidmatan radio iaitu Bisaya, Lun bawang dan Iban untuk menerbitkan program rakaman disifatkan amat berjaya dan berjalan lancar walaupun dalam tempoh pandemik Covid-19. Jelas Roslintai sepanjang sesi latihan yang diadakan dalam kapasiti terhad bagi menjamin keselamatan dan prosedur operasi standar yang ditetapkan termasuk proses rakaman itu kelak. Ya, memang ini kali pertama kita menerbit rancangan tanpa penonton dan kita harap dengan terbitnya program ini dapat menghiburkan pendengar dan juga penonton kita walaupun dalam suasana pandemik Covid-19 sekarang ini. Bercakap kepada pemberita selepas meninjau persiapan program tersebut di Auditorium RTM Limbang, beliau yakin Limbang FM mampu menerbitkan program-program khas radio yang berkualiti seiring dengan perkembangan semasa mengikut cita rasa peminat tempatan. Program rakaman khas itu akan diadakan hari ini pukul 7 malam di Auditorium RTM Limbang dan dijangka disiarkan pada sambutan hari Krismas nanti di Radio Limbang FM termasuk di Facebook rasmi Limbang FM. Baik saudara sekian berita dari Sarawak kita kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan Alif. Baik, terima kasih Bu Mawin.